Wabarakatuh. Berjumpa lagi kita hari ini untuk subjek matematik. Okey, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran, mari sama-sama kita baca doa untuk lebih memberkati pelajaran kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okey, hari ini kita akan belajar subjek nilai wang. Okey? Nilai wang. Hari ini topik yang terakhir untuk nilai wang. Okey, yang akan kita belajar. Okey, wang yang kita ada RM5, RM1, lagi duit warna merah berapa ringgit? RM10. Okey, duit syiling pula. Ini duit kertas. Okey, duit syiling kita ada 5 sen. Okey, ada 50 sen, ada 20 sen dan akhir sekali ada 10 sen. Okey, kalau kita gabung 10 sen dengan 20 sen, berapa jumlah dia? 10 tambah 20. Okey, 10 tu bersamaan 10. Okey, 20 bersamaan 20. Okey, 1 tambah 2 sama dengan 3. Kalau 10 dia akan jadi 30. Okey, 10 tambah 20, 30. 10 sen tambah 20 sen, jumlah dia 30 sen. Okey, kalau teacher ada RM1 tambah RM1, berapa jumlah dia? Okey, berapa? RM2. Pandai. Okey. Dan akhir sekali RM5 tambah RM1. Berapa jumlah dia? 5 tambah 1. 5 tambah 1, jawapannya 6. Pandai. Okay, very good. So hari ni kita akan belajar. Okay, dia akan berikan, teacher akan berikan awak nilai wang. Okay, jadi kita akan tengok harga barang tersebut. Okay, dia lebih kurang, dia sama juga macam topik kita minggu lepas. Okay, nilai barang. Okay, teacher ada air tin. Okay, air tin ni harga dia RM1.60. Okay, RM1.60, duit apa yang kita nak? Duit RM1. Okay, RM1. Okay, kemudian kita nak jadikan 60 sen tadi berapa? 50 tambah 10. 50 tambah 10. Okay, 50 sen. Okey, tambah 10 sen. Okey, RM1. Okey, titik 60 sen. Okey, ingat kalau ada RM bermaksud ringgit. Kalau belakang dia tak ada apa-apa, maksud dia sen. Okey. Kalau teacher ada, okey, sekarang okay, kita tengok sama-sama. Teacher ada apa eh? Okey, teacher nak beli ni coklat. Okey, coklat ni harga dia berapa? Kita sebut sama-sama. RM2.50. RM2.50. Harga dia RM2.50. Jadi, kita nak ambil wang berapa RM? Kita nak ambil duit berapa ringgit? Okey, harga dia RM2.50. So, duit yang kita perlukan dua. Okey, 2. Berapa tambah berapa jadi 2? 1 tambah 1 jadi 2. Okey, jadi RM1 tambah RM1 jadi RM2. Okey. So, kita dah ada RM2 kat sini.
kecil ada RM2. Kita nak berapa sen tadi? Harganya berapa? 50 sen. Jadi awak ambilkan duit shilling 50 sen. Okey, RM1 tambah RM1 jadi RM2. Tambah 50 sen jadi RM2.50. Okey, mudah kan? Okey, sekarang okey, kita tengok latihan di buku. Okey. Kita tengok yang pertama. Nah, dia kata tandakan dua objek yang boleh dibeli dengan duit yang ada. Okey, sekarang teacher ada RM2. Okey. Teacher ada RM2. Nampak? Teacher ada RM2 ni. Apa je? Barang apa yang teacher boleh beli di sini? Ha, mana harga yang RM2? Dia kata tandakan dua objek. Dua objek maksudnya dua barang. Dia tandakan dua barang yang berharga yang kita boleh beli dengan duit RM2 teacher ni tadi. Alright. Tengok eh. Dia kata dua barang tau. Okay. Yang ni bola harganya RM1. Okay. RM1. Okay. RM1 tambah berapa nak jadikan RM2? Okay. RM1 kita dah boleh beli bola dah. Okay. RM2 buku. Boleh ke? 1 tambah 2 jawapan dia 3. No, bukan. Okey, pen harga dia RM1. Ha, RM1 tambah RM1 berapa? RM2. Jadi dengan duit RM2 teacher ni kita boleh beli bola dan beli pen. Okey, faham? Okey, tengok yang bawah pula. Sekarang teacher ada RM3. Nampak? Ha, tadi RM2 kan? Kita tambahkan lagi RM1. Okey, kita tengok di sini. Barang apa yang teacher boleh beli dengan duit RM3 ni? Ha, okey. Yang pertama, ada aiskrim. Aiskrim harga dia RM2. Okey, kita boleh tick lah. Okey, kita tick kan aiskrim. Okey, 2 tambah berapa jadi 3? 2 tambah 1. Ha, mana eh harga RM1? Okey, yang ni. Okey, donat. Donat harga dia RM1. Jadi, teacher boleh beli aiskrim dan donat sahaja. Okey, ataupun lain, kita tak nak beli aiskrim dengan donat lah. Teacher nak beli benda lain lah. Okey, teacher nak beli curry puff. Curry puff harga dia RM1. Okey, curry puff 1 tambah berapa jadi 3? 1 tambah 2. Okey, mana harga RM2 eh? Oh, cupcake lah. Okey, so teacher boleh tandakan curry puff dan cupcake. Jadi, curry puff dan cupcake ni harga dia total semua RM3. Okey? Dan seterusnya lah awak buat latihan di sini dan di muka surat. Oh, sebelum tu teacher nak beritahu muka surat 38 dan 39. Baik? Okey. Itu sahaja pelajaran kita hari ini. Okey, ingat hari ini adalah pelajaran terakhir kita belajar nilai wang. Lepas ni kita akan belajar tentang masa pula. Kita akan belajar jam. Okey, bye-bye. Kita jumpa di minggu hadapan. Assalamualaikum semua.